Mencari pekerja bukannya mudah. Anda mahukan seorang pekerja yang lasak, yang boleh diharap, yang serba boleh. Paling penting, tidak manja. Dan apa salahnya jika pekerja itu sedap mata memandang? Now, bayangkan jika pekerja anda itu ialah Toyota Hilux serba baru. Bahagian luar Toyota Hilux, di dalam bahagian kabinnya juga mempunyai pembaharuan yang sangat berbeza daripada Hilux sebelum ini. Hilux sebelum ini dalamnya sangat simple, practical, rugged. Duduk dalam, kita tahu ini dalam truck pickup. Tak ada benda yang premium mewah lah. Bukan dengan Hilux yang kali ini ya. Hilux yang ini memang sangat mewah. Dengan kemasan dashboard semuanya hitam, all black. Ada pula piano finish dan macam kereta C segment yang mewah. Sampai ke steering pun ada balutan kulit, ada soft touch panels ni. Memanglah. Ia juga mempunyai beberapa fungsi praktikal yang saya kira memang sesuai dengan sebuah SUV, bukan truck pickup. Antaranya ialah glove box di sebelah atas itu mempunyai fungsi chiller. Jadi kalau kita letak air tin dekat dalam tu, udara daripada pendingin hawa akan sejukkan minuman anda itu. Selain daripada itu, apa lagi yang dia ada ialah audio system yang canggih dengan pelbagai mode, pelbagai input, kawalan AC, kawalan aircon yang menggunakan elektronik sepenuhnya. Dan steering ini memang bukan pada Hilux sebenarnya, terlampau moden, penuh dengan butang-butang yang mudah dikawal untuk kita lihat fungsi-fungsi yang ada dalam screen-screen tu lah. Ya, saya tak boleh nak cakap dah, memang dia ada banyak sangat function kat sini. This is beyond what I have expected from a simple vehicle as the Hilux. Kena cakap orang putih sikit juga tu. But yes, it's very impressive, sangat impressive. Saya terpegun juga dengan dalam Hilux ni yang memang mewah, serba mewah. Electric power steering atau EPS yang ada pada Hilux baru ni memang rasa natural. Tak ada rasa dia palsu. Semasa pembangunan off-road pun, saya rasa dia macam biasa, natural, sedap. Tak ada masalah. Tak ada rasa ringan, tak ada rasa berat. Dia just nice. Transmisi 6 kelajuan automatik pula yang ada pada Hilux 2.8 ini pun pada saya tak ada masalah, tak ada komplain. Inilah sebuah lori pickup, truck pickup yang anda duduk, start engine, terus jalan. Tak perlu ada apa-apa benda yang anda perlu belajar. Ia memang mudah, selesa dan paling penting, anda boleh percaya kepada dia kerana dia ialah Hilux. Untuk Hilux baru, bukan setakat luaran, kabin, nadi dia pun baru. Ada dua jenis enjin yang diberikan, 2.4 liter dengan 150 PS, 400 Newton meter, dan enjin 2.8 liter dengan 177 PS, 450 Newton meter of torque. Memang ada pelbagai aksesori yang boleh ditambah, tetapi yang kali ini, pada Hilux baru, ada beberapa perkara yang anda tidak boleh main tambah saja di kedai aksesori. Contohnya ialah kadar NVH untuk Hilux yang lebih rendah. Bila-bila masa anda memandu uji saja Hilux baru, perkara pertama yang anda akan perasan ialah ia lebih senyap dan ia lebih refine, kurang kegaran. Kerana Toyota memasang pelbagai kedapan bunyi di sini, di sini, di sana, di situ, semua tempat. Ruang belakang untuk Hilux juga lebih selesa daripada yang dahulu. Empuk dengan tempat gantung TO ice dan juga aircon vent serta ruang khas di bawah seat
yang cukup molek untuk anda sorok nasi berbungkus beg plastik hitam. Satu lagi fungsi yang saya suka dan juga saya rasakan penting untuk keselamatan ialah kamera 360 darjah. Jadi kita boleh lihat apa yang berlaku di keliling dan juga of course apa yang ada di belakang kita. Fungsi ini banyak pada MPV mewah, SUV mewah, kereta mewah. Hilux nampaknya mewah juga. Jika UMW Toyota memilih Fatah Amin sebagai duta CHR untuk Hilux, sorilah adik, belum layak lagi. Yang layak untuk Hilux, Brad Pitt. Kenapa? Handsome di luar, dalam pun cantik. Paling penting secara overall, Hilux agresif, kukuh, lasak seperti namanya. Suatu legenda. Welcome back, Hilux.